Thank you. Kita di mana nih? Di Winter Night Market. Oh, oke. Sedikit. Berarti jalan kaki dong. Aduh. Kayaknya masih sepi. Ya, ini ramai sekali nih. Ini apa nih yang dijual sini? Makanan ya? Makanan ya? Nanti wah, ini banyak makanan enak kan? Ini enak banget ini, Black Sheep. Wow. Export quality lamb. Export quality lamb. Wow. Yummy. Ini baru panggang ini begini. Greasy. Ah. Enak ini. Premium the best. Enak ini. Black Sheep ya, tapi lumayan nih harganya nih. Wow, ya worth lah. Mau lem toh? Apa ini? Sapi. Oh, ini dijahit. Mantap, Kolombia ini. Mantap. Ini Sri Lanka. Semua jenis makanan Sri Lanka. Yang ini Kolombia. Ini Sri Lanka. Bajunya juga kuning semua. Ya, ini bertiga nih sama pengusaha ambon manis. Menjejaki peluang bisnis di sini. Ya. Pak, saya